Jemaahin, Allah merabih syarh li saudari, wa yasir amri, wa halun uqdatan milisani, yafqahu qawlih, amma ba'am. Alhamdulillah, uh, syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allah beri peluang kepada kita pada petang Jumaat yang penuh uh, keberkatan ini uh, di wilayah persekutuan ini hujan turun pula. Uh, Alhamdulillah kita dilimpahi dengan pelbagai nekmat-nekmat. Kita sangat-sangat bersyukur kepada Allah Ta'ala uh, dapat sama-sama untuk kita saling berkongsi, saling mendengar dan saling melakukan muhasabah dalam diri. Tidak perlu untuk kita tunding kepada sesiapa dan uh, mudah-mudahan uh, amanah untuk menggantikan nakib-nakib kita yang hebat Ustaz Zul Ramli, uh, fahmi dan sebagainya ni untuk uh -huh. mengemudi usrah ini dapat dijalankan dengan sebaik mungkin dan dapat memberikan manfaat kepada setiap pendengar dan juga penonton yang bersama kita pada petang ini insya-Allah. Insya-Allah. Saya a tadi nak kita Syekh Syazni. Hmm. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan mungkin kita nak berkenalan arif ni ustaz Aa, ya. bersama dengan rakan usrah kita yang juga hebat ilmunya saya yakin Aa, dan bukan pertama kali kita jemput betul, sebenarnya. Betul betul. Aa, dan hmm. mungkin kita nak mulakan di sebelah kanan kiri Baik, Alhamdulillah ha saya kira dua uh, sahabat usrah yang cukup-cukup uh, hmm. berpengalaman untuk sama-sama uh, berkongsi kepada kita pada petang ini dan uh, dua nakib yang tidak asing lah eh, yang tidak perlu rasa ini nak diperkenalkan tetapi uh, inilah waktunya untuk kita saling merapatkan silaturahim dan uh, mudah-mudahan dapat kita uh, mencambahkan lagi ilmu pada petang ini eh, Saya silakan kepada Ustaz. sila. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Yang dimulakan Ustaz uh, Sazni, uh, Kak Lina ya, dan sedang pendengar ya, radio AKM-FM uh, Nama saya Ustaz Sabran Jamil bin Abdul Razak Berasal dari Kuala Lumpur dan merupakan uh, menjawab jawatan sebagai Ketua Imam di Masjid Mardiyah Taman Melawati Dan bersyukur dapat sama-sama bersama dengan Uh, Ustaz Shazni, Dan untuk sama-sama kita berkongsikan topik yang cukup luar biasa. Hmm. Nantikan lepas daripada ni. Masya-Allah. Uh, kita persilakan sahabat yang uh, sentiasa bersama dengan saya dan juga tak kurang hebatnya insya-Allah. Insya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Jazni uh, dan uh, tetamu kita uh, DJ Siti kita ni dah jadi macam tim ganti Alhamdulillah. Kan? DJ pun ganti Nakib pun ganti Tim ganti Saya Nakibah Lina Idrus Atau biasanya dikenali sebagai Kak Lina lah ya, Perunding motivasi dan transformasi Khusus untuk wanita, keluarga dan kerjaya Alhamdulillah, insyaAllah pada petang ni uh, Kita bersama dengan uh, orang yang selayaknya lah Untuk mentransformasi diri kita uh, Dan juga imam yang dapat sama-sama membimbing kita ke jalan yang lurus Dan uh, mudah-mudahan mari sama-sama kita ambil masa dulu Sebelum kita pergi lebih jauh Untuk kita uh, memulakan dengan uh, bacaan Umul Kitab Al-Fatihah Alhamdulillah, insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah, bila Amin ya rabbal alamin. Saya serahkan semula kepada DJ Siti untuk meneruskan insya-Allah. Saya alhamdulillah terima kasih kepada nakib dan juga ahli usrah kita. Ah pun dah tahu siapa ahli usrah yang akan sama berkongsi ilmu dengan kita pada petang di petang yang penuh dengan keberkatan hari Jumaat pun segala hari ini insya-Allah. Okey kita masih lagi berada dalam awal Sekiranya awal tak awal masih lagi dalam bulan Rabiul Awal ah, bulan Maulid hmm. kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di tanggal 12 Rabiul Awal yang lalu hmm. dan sekiranya dah jadi trend kan ah hmm. tetamu usrah nakib serta para pendengar ah, di Malaysia Alhamdulillah masyarakat kita Kesedaran boleh sebut tentang Maulid Nabi ni berterusan Bukan habis Bukan hanya dalam bulan Rabi'ul Awal je Habis bulan Rabi'ul Awal Berterusan Sampailah Tentang bulan tu Ada je program Tentang Rasulullah SAW Allah Ceramah di sana sini wassalam. Berkaitan dengan baginda Jadi tajuk kita pun Tak larilah Nak dikaitkan dengan uh, Penghulu dunia tu uh, Iaitu baginda SAW okay, Bila sebut tentang Baginda SAW Banyak sangat aspek wassalam. Wassalam. Yang boleh kita contohi Tak terkira Sebagai pemimpin Ketua masyarakat uh, Ketua keluarga itu kalau kata di idola tak ada orang yang layak sebut idola Allah melainkan baginda sallallahu alaihi wasallam Itulah satu satunya jadi tajuk kita petang ni para pendengar nakib dan juga rakan usrah kita nak simbang-simbang ni tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membentuk Allah. keluarga bahagia ah mungkin lain sisi yang kita boleh dapat pada petang ni setengah orang dia kata kalau bahagia tu kena ada rumah separuh padang bola Allah. kena ada jet peribadi baru bahagia betul, ah betul, tapi betul. bagaimana ni, nak bentuk keluarga bahagia ikut resipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya. Jadi itu tajuknya Nakit dan Rakan Usrah serta para pendengar dan saya kembalikan kepada Nakit untuk mengemudi usrah kita. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah arbi shrahli sadri wa yasir li amri wa hulul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ba. Alhamdulillah petang yang berbahagia ini kita nak membincangkan dan uh, saling berkongsi satu tajuk yang uh, dekat dengan kita uh, dalam uh, kita masih lagi dalam mood ataupun masih lagi dalam uh, rangka kita menyemarakkan cinta Nabi SAW dalam kita memperingati dan kita sentiasa meletakkan bahawa sebagaimana yang disebutkan oleh para ulama perayaan-perayaan maulid Nabi sebagainya ini bukan sekadar untuk diingati bukan sekadar untuk dijadikan perayaan tahunan Tetapi bagaimana kita berusaha untuk menyemarakkan cinta Nabi ini setiap hari Dan bagaimana kaedah kita nak menyemarakkan cinta kepada Nabi SAW ini bukan bersifat musim-musiman mm -hmm. Jadi begitulah tajuk-tajuk yang diperbincangkan Dan hari ini kita nak melihat satu uh, tajuk kecil daripada sunnah-sunnah Nabi SAW yang sangat luar biasa banyak Mungkin kalau kita melihat secara permulaan sebagai mukadimah awal kepada tajuk Rasulullah membentuk keluarga bahagia, kalau kita ambil tafsiran kepada sunnah, sunnah itu satu perkara yang sangat luas, satu perkara yang menyeluruh, bermula daripada kelahiran sehinggalah kepada kematian. Dan dalam kelahiran kepada kematian itu terdapat salah satu part ataupun salah satu bahagiannya adalah untuk kita membentuk keluarga. Dan kita nak melihat bagaimana junjungan Nabi saw itu membentuk keluarga yang bahagia mungkin perkara ini bukan pertama kali kita dengar bagaimana untuk membentuk keluarga yang bahagia, membentuk keluarga yang bahagia dan banyak eh, kelas-kelas, latihan-latihan yang cuba diberikan kepada kita. Hatta tengah hari tadi pun kalau uh, kita dengar kuliah ataupun kenal khutbah di wilayah, tajuknya pun keluarga bahagia. Mm -hmm. Antara yang digariskan dalam khutbah tadi bila disebutkan faktor-faktor kepincangan ahli keluarga itu berdasarkan kepada ahli keluarga yang tidak taat kepada perintah Allah, uh, ahli keluarga yang kurang ilmu dan dan ketua keluarga yang tidak bertanggungjawab. Jadi perkara inilah yang sangat penting untuk kita melihat sisi bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis riwayat Ibn Majah yang menyebut khairukum khairukum li ahlih. Wa anna khairukum li ahlih. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada kita sebaik-baik sebaik kamu adalah yang paling baik hubungannya dengan ahli keluarga dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut aku adalah yang paling baik di antara di antara kamu kepada keluargaku. Kita nak lihat bagaimana kaedah Nabi SAW meletakkan keluarganya, meletakkan baginda sebagai ketua keluarga, baginda sebagai ketua panglima, baginda sebagai ketua negara. Tetapi masih lagi mampu menghasilkan keluarga yang bahagia. Ha, dari petang inilah kita nak cuba rungkaikan bagaimana keluarga kita yang kita ada sekarang ini untuk kita perhatikan dan saling membuat muhasabah mungkin para pendengar yang dalam kenderaan sekarang ini yang mendengar kita yang berdua baru balik suami isteri baru balik daripada kerja cuba kita lihat suami kita cuba kita lihat isteri kita cuba kita tanya suami isteri ni cuba tanya abang cuba tanya sayang kan apa tujuan perkahwinan tu sebenarnya kalau kita nak bincangkan tentang keluarga bahagia keluarga bahagia ni cuba kita kembalikan balik mungkin kita dah kahwin 10 tahun 20 tahun kemanisan yang kita rasakan suatu ketika dahulu tu mungkin kita nak garap kembali kita nak semarakkan kembali berdasarkan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kita Eh, kalau kita cuba menjelajah ke ke dalam rumah Nabi saw, eh, daripada lapangan yang kecil, bagaimana Nabi saw akhlak baginda itu di lapangan yang kecil itu mampu menghasilkan tamadun yang luar biasa hebat. Bermula daripada rumah yang kecil itulah Akhlaknya yang di dalam rumah itulah Akhlak itulah berada di luar sana Akhlak yang mulia di dalam rumah itu Akhlak itu juga ditonjolkan di luar sana Jadi bagaimana untuk kita memikirkan perkara-perkara ini Walaupun kita mungkin di Malaysia ini Kita dimomokkan dengan pelbagai berita-berita perceraian Yang setiap hari meningkat Isu penderaan Isu sumbang mahram tetapi kita masih lagi melihat ada sisi-sisi kebahagiaan kita tidak nafikan maksudnya masih lagi ramai keluarga-keluarga yang bahagia di luar sana untuk dijadikan sebagai idola Di JC sebut tadi tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai idola adakah kita meletakkan diri kita sebagai ayah sebagai idola kepada anak-anak suami idola kepada isterinya bagaimana kalau kita meletakkan idola kita Nabi sallallahu alaihi wasallam adakah tempias akhlak nabi kepada kita Adakah masih lagi kita menuruti akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perbincangan keluarga bahagia ni tak akan terhenti. Maksudnya apa? Perjuangan nak mendapatkan keluarga bahagia ni akan berterusan, berterusan, berterusan. Sebab sebab kita janji kepada ahli keluarga kita kita nak bahagia sampai akhirat perkahwinan yang diikat bukan sekadar untuk kita bergembira dengan dalam tempoh masa yang tertentu tetapi kita nak bahagia kebahagiaan ini berpanjangan sehinggalah Allah Subhanahu Wa Taala mengambil nyawa kita sebab itu kalau kita membaca buku-buku yang berkaitan dengan keluarga bahagia keluarga bahagia Nabi SAW tunjukkan kepada kita bila kita melihat kepada keluarga Nabi bagaimana akhlak Nabi dengan isteri-isteri baginda Bagaimana akhlak Nabi dengan anak baginda? Bagaimana akhlak Nabi dengan cucu baginda. Dan ini keluarganya. Sehingga kan disebutkan oleh Aisyah baginda tidak pernah meninggikan suara. Disebutkan oleh sahabat-sahabat baginda dengan sifat santunya. Walaupun dengan penuh ketegasan tapi mampu menjadi idola kepada para sahabat. Nabi suami yang disukai oleh isteri-isterinya. Walaupun kita tidak menafikan sifat manusiawi Nabi SAW masih ada. Maksudnya apa? Asam ragam kehidupan Nabi itu masih lagi ada. Adanya, masih lagi adanya merajuk, masih ada uh, masa muka dan sebagainya kita tidak nafikan sisi-sisi uh, kemanusiaan tetapi bagaimana nabi mengemudi keluarganya hingga mencapai ke arah kebahagiaan dan kebahagiaan itulah yang perlu kita contohi uh, mudah-mudahan uh, dapat sama-sama kita teladani bersempena dengan perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kita cuba berazam berhasrat setekadnya untuk kita dapat mengambil satu dua sunnah yang nabi tinggalkan dalam keluarga yang bahagia ini mudah-mudahan dapat sama-sama kita contohi Ha, macam ni Ustaz Sabran mungkin dapat uh, Tambah sikit eh, berkaitan dengan Keluarga bahagia ini uh, Berdasarkan uh, Nabi SAW Setiap, Ustaz. Baik, Terima kasih uh, Al-Fatihah Ustaz Az Azni, uh, Kak Lina Encik Siti uh, Pertama dan selamanya kita merafatkan syukur Pada Allah Ta'ala dapat sama-sama Berhimpun dalam uh, Suasana ilmu, majlis ilmu Yang Nabi SAW Mengucapkan sebahagian daripada taman-taman syurga. Bayangkan dalam kereta pun boleh jadi taman syurga. Allah. Mana nak sangka kita dalam jutaan manusia Allah pilih pada saat dan ketika ini duduk di dalam taman syurga. Hmm. Yang kita harapkan mudah-mudahan bila kita selalu masuk ke taman syurga ni kita masuk syurga sungguh-sungguh nanti insya-Allah. Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan dalam suasana itu juga kita sedang membicarakan tajuk yang cukup luar biasa iaitu meniru akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang Nabi sendiri pun dah menyebut innama buithu li utammima makarimal akhlaq. Aku diutuskan adalah untuk menyempurnakan akhlak. Dan akhlak yang terpilih pada pada petang ini adalah berkenaan dengan kekeluargaan. Hmm. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam contoh daripada serba-serbi, ya, daripada rumah, daripada masyarakat sampailah kepada panglima perang yang boleh membina empire tak sampai 100 tahun Islam dah sampai ke Spain. Ini satu benchmark yang cukup hebat. Nabi kalau cerita bab people to people business, he is the one. Jadi idola. Sebab Nabi memang sangat powerful. Kalau kita tengok contoh Nabi Mu'amalat dengan sesama manusia lah. Ada wanita, ada seorang Yahudi di hujung-hujung Mekah yang menghina Nabi saw. Namun Nabi tidak pernah Kurangkan, discounting pada mu'amalat dengan orang yang buta tu. Orang Yahudi yang buta di Madinah. Mm -hmm. Nabi seringkali menyuap, menyuap, menyuapkan. Sampaikan Rasulullah SAW uh, wafat. Maka orang lain yang, yang take over menyuap lelaki itu. Maka orang tua tu kata, aku tak nak kamu yang suap. Aku nak mm -hmm. pemuda yang selama ni suap. Ha, maka uh, uh, disebutkan akhirnya diberitahu bahawa pemuda yang suap itu adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan barulah lelaki Yahudi itu sedar bahawa sebenarnya yang dihina selama ini adalah lelaki yang mempunyai akhlak yang terbaik. Hmm. Uh, sidang penonton, uh, sidang pendengar uh, di uh, uh, sidang uh, pendengar IKFM sekalian. Bila kita sebut tentang membentuk keluarga bahagia, sememangnya ia bermatlamatkan berorientasikan mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu matlamat hmm. kita semua dan kalau apakah artinya membina sebuah keluarga tetapi tidak mencapai matlamat itu. Saya sebagai imam, secara professional imam. Kalau ikutkan statistik, kalau sebulan tu orang apply borang kahwin adalah dalam 10. Hmm. Tapi yang apply borang cerai 40. Ha. Masuk tapi lah kita cuba tolaklah, cuba berunding, cuba berunding, akhirnya dia tetap pergi ke mahkamah. Dan akhirnya minta perceraian Sama juga di mahkamah pun kata Tak boleh Celah berunding Celah berunding Tapi ialah budak-budak zaman -budak sekarang Ataupun generasi sekarang ni Mereka Seakan-akan menganggap Perkahwinan ni, ni Macam salin baju Betul hmm. ya, Baju hari ni tak sesuai Mungkin esok sesuai Lepas tu kalau rasa tu Rujuk balik hmm. Dah sesuai pula ha, Dan Nabi SAW Tidak membina rumah tangga Untuk dipakai buang Macam baju hmm. ya, Kita sanggup uh, Terima kekurangan orang Dan kita sanggup Uh, ke, dan kita bersedia untuk berubah ke arah yang lebih baik. Itu hmm. maksud erti perkahwinan dalam, dalam erti kata membentuk keluarga bahagia. Hmm. Dan salah satu tips ataupun kebaikan uh, benda yang patut kita uh, uh, terapkan dalam rumah tangga untuk kita ambil perspektif yang Nabi SAW bawakan Sosim. adalah untuk sering kali mengejutkan ahli keluarga untuk taqarrub ila Allah dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya yang Ustaz Sajni pun sebut memang kita kena dekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala kerana dia adalah pemilik hati. Hmm. Ha, bila berlaku keretakan rumah tangga kerana hati yang tidak dekat dengan Allah. Kan Allah ni pemilik hati yang Nabi suruh kita doa setiap kali dalam solat. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Nabi yang itu Nabi minta Allah tenangkan hatinya. Kan? Jadi kita kalau nak pastikan ahli keluarga memiliki hati yang tenang, hati yang sentiasa ikut perintah ayahnya, isteri yang taat pada suaminya, anak-anak yang suka ibunya. Pemilik hati itu kita kena jaga hubungan siap-siap. Ha, masalahnya kita tak handle dia punya dia punya penyebab utama hmm. kita hanya uh, selesaikan ranting-ranting saja hmm. tapi kalau dahan itu dah rosak kita kena treatment pada dahan itu sendiri iaitu hubungan dengan Allah Subhanahu Wa tidak boleh dikurangkan dalam membina sebuah rumah tangga yang bahagia hmm. ataupun membentuk keluarga bahagia menurut perspektif Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam insyaallah, InsyaAllah. Apa yang dikatakan di oleh Ustaz Sabran tadi sangat cantik bila kita melihat untuk menyedari bahawa matlamat uh, mencapai keluarga bahagia Sebagaimana Nabi SAW adalah bermatlamatkan kepada syurga Dan kalau kita cuba mm, membaca dan meneliti beberapa kajian-kajian yang dilakukan eh, Bila dah 20 tahun perkahwinan, 30 tahun perkahwinan, mungkin uh, kemanisan itu sudah berkurangan Tetapi itulah keluar kata-kata biar... Uh, tidur tidak lagi sebantal tetapi matlamatnya masih satu iaitu nak mencapai redha Allah Subhanahu Wa Taala iaitu nak mencapai uh, syurga Allah Subhanahu Wa Taala mungkin di awal-awalnya tidur sebantal mimpi sama tapi selepas 20 tahun 30 tahun sebenarnya biarlah tidur berasingan bantal tetapi matlamatnya masih jelas nak mendapatkan redha Allah Subhanahu Wa Taala dan kebahagiaan inilah yang perlu diperhalusi kebahagiaan inilah yang perlu kita cari sebenarnya adakah kebahagiaan ini dengan berumahkan rumah yang besar bagaimana di DC sebut tadi Adakah kebahagiaan ini dengan mempunyai kenderaan yang banyak Adakah kebahagiaan dengan harta benda ha, nanti kita akan lihat Mungkin Kak Lina boleh tambah sikit Pendekatakan kebahagiaan Keluarga Nabi SAW ni. Silakan Kak Lina Astaghfirullahaladzim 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 Jadi bila kita sebut keluarga bermakna kita tahu dia mesti lebih daripada seorang. Betul. Kan? Betul. Dan sebelum nak ada keluarga tu dia mesti ada bina rumah tangga hmm. dulu, kan? Ah hmm. uh, Kalina sangat suka untuk ambil uh, rukun usrah itu sendiri. Hmm. Uh, kalau dalam mana-mana tempat pun Kalina biasa sebut benda ni dan hmm. Kalina memang carriagekan untuk developkan rukun usrah ni dalam hmm. keluarga. Hmm. Rukun yang pertama tu ta'aruf. Hmm. Kan taaruf kita kena kenal dulu pasangan kita. Dan nak kenal pasangan ni bukan saja masa sebelum kahwin. Ya, selalu orang ingat sebelum kahwin je kenal. Ha, cukup cukuplah dah kenal dah, dah, dah tahu dah dia favorite food apa, favorite color dia apa, hobi dia apa. Okey dah cukup dah kenal. Bukan taaruf ni maknanya benar-benar kenal. Dan taaruf ni dia satu proses. Proses ni nak kenal sampai bila? Sampai bila-bila. Proses ta'aruf ni sampai bila-bila. Sebab tu kadang-kadang ada pasangan yang kata... ...saya memang kenal dah suami saya. Hmm. Luar dalam kenal ni. Kenal. Hmm. Kak Lina kata, Puan belum tentu lagi. Hmm. Belum tentu kenal lagi. <laughs> ha, sebab ta'aruf ni dia kena proses. Betul. Berjalan sampai bila-bila. Hmm. Sebab apa... Bila kita tak aruf, dah kenal, semakin kenal, semakin kenal, semakin kenal. Baru kita lompat ke rukun yang kedua iaitu tak faham. Bila dah makin kenal, baru faham. Oh rupanya karakter suami ni macam ni. Karakter isteri, bila tengah macam ni, macam ni, keadaan dia macam ni. Baru faham. Bila dah tak faham, dah faham karakter masing-masing. Baru kita lompat ke rukun ketiga, takaful. Ha, takaful ni baru kita rasa, oh nak tolong hmm. nak faham nak memberi nak beri ya dalam apa segala keadaan pun kita tahu kita nak berkhidmat. Hmm. Ha, jadi bila berkhidmat tu baru kita ada keikhlasan dalam berkhidmat sebab kita dah betul-betul faham. Jadi taaruf ni kan dia memang satu proses yang sangat penting dalam keluarga. Ya dan keluarga cuba bayangkan hmm. kita ni nak hidup dengan orang yang lain. Hmm. Ya, dalam keluarga kita kita hidup dengan orang lain ni. Eh. Hmm. Ya, jadi ini bukan benda yang main-main. Jadi sebab tu kena betul-betul taaruf. Sebab karakter manusia ni dia memang terbentuk daripada masa kita kecil lagi. Hmm. Ha, dia terbentuk masa kita kecil. Makin kita dewasa, makin kita dewasa, makin kita dewasa, karakter kita Membentuk, membentuk. Dan hmm. sebenarnya banyak karakter sebenar kita ni dia tersimpan dia tak keluar, dia simpan hmm. uh, Ni depan Kak Lina ni semua ni Bukan karakter sebenar ni Kan, <laughs> uh, kan Siti, betul uh, hmm. Belum lagi karakter sebenar betul. Jadi karakter sebenar ni ada masa Kadang-kadang dia akan betul-betul keluar Bila ada satu force yang kuat Ataupun ada satu tekanan yang kuat Datang, hmm. baru dia akan keluar Karakter hmm. sebenar uh, Sebab tu kadang-kadang bila kita tak cukup faham Tak cukup ta'aruf pasangan kita Kadang-kadang kita rasa suami saya dah berubah Dulu suami saya tak macam ni hmm. tapi sekarang macam ni. Bukan suami belum berubah, suami tak berubah tapi kita yang belum betul-betul taaruf lagi, belum betul-betul kenal lagi. Ya sebab tu kan uh, kalau tak silap Kak Lina, Hasan Albana hmm. dia buat apa? Pada setiap anak-anak dia dia akan buat satu fail file sendiri untuk anak masing-masing. Dan bila anak ni jatuh, dia akan tulis dalam file tu. Oh, anak ni bila jatuh, dia akan macam ni, macam ni. Oh, mm -hmm. anak ni bila dia demam, dia macam ni, macam ni. Mm -hmm. Jadi, apa dia buat? Bila anak ni berumah tangga, dia akan bagi serahkan file ni pada pasangan. Supaya pasangan ni tahu, oh ni sebenarnya karakter dia. ya Sebab karakter ni dia tersimpan, yang sebenarnya ni dia bawa keluar. Jadi sebab tu dalam rumah tangga untuk bahagia dan membahagiakan dia bukan kerja seorang-seorang. Dia kerja teamwork. Ya, jadi dalam keluarga ni dia teamwork. Ya, macam kita satu department lah, dia teamwork. Uh, suami, isteri dan bila ada anak-anak termasuk dengan anak-anak sekali, dia kerja berpasukan. Sebab tu nak bahagia tak boleh seorang-seorang. Dia kena suami bahagia, isteri pun dapat rasa kebahagiaan, anak-anak pun dapat rasa kebahagiaan. Jadi bahagia ni dia kena create. Ha, dulu Kak Lina pernah sebut juga. Dia kena cipta. Kita tak boleh cari dia. Dia kena cipta. Kita kena nurture dia sama-sama. Kena didik dia sama-sama. Supaya semua satu pasukan ni dapat rasa kebahagiaan tu. InsyaAllah. Ha, MasyaAllah. Tabarakallah. Cantik perbahasannya lagi tu. Ha, disambung dengan bagaimana kita perlu mengenal setiap anggota kita. Bagaimana kita nak kerja berpasukan. Sebab memang disebutkan ha, ahli keluarga memang terdiri daripada ayah, ibu dan anak tapi kadang-kadang bila tak kenal ahli-ahli keluarga kita yang menyebabkan kita rasa macam ayah pun tak ada di rumah, mak pun tak ada di rumah, hmm. anak pun jangan-jangan berjumpa akhirnya ahli keluarga tak betul-betul kenal siapa ahli keluarganya. Jadi tak lepaslah level pertama tadi hmm. ni. Bahagian yang pertama bahagian kita bertakarruf dan buat kata Kak Lina tadi, proses takaruf ini adalah proses yang berpanjangan, proses yang berterusan uh, sehinggalah sampai bila-bila eh, sehinggalah sampai sam bila -bila. mendapatkan kebahagiaan daripada Allah SWT sebagaimana yang Ustaz Sabran sebut tadi ni ingin nakkan kebahagiaan maka dia berkaitan dengan hati yang perlu diminta kepada pemberi bahagia itu sendiri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta disebutkan perasaan hormat pun ya, eh, hmm. perasaan hormat perlu diminta daripada Allah sebab Allah lah yang memberikan perasaan hormat itu. Bagaimana kadang-kadang kita marahkan isteri, marahkan anak, kenapa pula tak hormat isteri, kenapa pula tak hormat suami sedangkan hormat itu bagaimana kita perlu minta pada Allah Taala dengan akhlak yang kita ada tonjolkan akhlak tersebut maka Allah lah yang mencampakkan rasa hormat kepada isteri, kepada anak-anak Sebab bila Kak Lina sebut tadi Anggota, setiap anggota keluarga Cuba kita lihat satu persatu Yang disebutkan tentang Rasulullah membentuk keluarga bahagia Dalam keluarga tersebut ada ayah Dalam keluarga tersebut ada ibu Dalam keluarga tersebut ada anak Dan setiap ahli keluarga ini memainkan peranan masing-masing hmm. Ayahnya bagaimana yang Nabi SAW berperanan sebagai ayah yang penyayang Ayah yang lemah lembut Ayah yang pengasih kita kalau nak baca kisah Nabi ni sangat banyak bagaimana Nabi SAW bersifat ayah yang masih lagi tegas tapi menyantuni anak-anak kecil. Hmm. Nabi yang sangat-sangat sayangkan anak-anaknya. Hatta Nabi SAW menangisi pemergian Ibrahim, anaknya. Nabi SAW rasa sedih dengan pemergian. Dan Nabi, bila kita lihat tu karakter seorang ayah itu bagaimana sifat santunnya terhadap Fatimah, sifat santun Nabi SAW ayah yang mengendalikan keluarga itu walaupun di luar Nabi SAW alaihi ni sebagai ketua keluarga ketua negara walaupun di luar ketua panglima tetapi bila balik ke rumah sifat ketenteraan sifat kepahlawanan itu tidak terbawa-bawa sampai ke dalam rumah hmm. bengis dan tegasnya bersama dengan musuh tidaklah terbawa-bawa eh, kalau kita rasa kita ketua panglima di perang tidaklah kita balik ke rumah kita pun nak berperang dengan isteri kita ha, tetapi itulah sifat karakter Nabi SAW alaihi ni menyantuni uh, ahli keluarga kegaknya itu sangat luar biasa dengan isterinya kita boleh baca kisah-kisah bila Aisyah tidak sediakan makanan itu kisah-kisah yang boleh yang sering kita dengar dalam bulan Rabiul Awal inilah asatiza asatizah di, di surau masjid mungkin dah banyak dendangkan tetapi bukan sekadar kita nak dengar bukan sekadar kita nak jadikan situ bahan yang kita dengar secara tahunan tetapi bagaimana kita nak letakkan mungkin kita dah dengar kisah lama lah kisah Nabi SAW lumbu lari dengan Aisyah dan kita kata ah tu tak apa tu Nabi lumbu lari kan tapi bagaimana romantisnya Nabi bersama dengan isteri itu yang perlu kita fikirkan walaupun kita tak lumbu lari dengan isteri kita tetapi bagaimana sifat kita romantisnya kita uh, untuk sentiasa bergurau sentiasa uh, baik sangka sentiasa membantu sebab bila disebutkan karakter seorang ayah bukanlah seolah-olah uh, bos kan bila balik rumah kopi dah siap ke kan mana kopi mana biskut tetapi bagaimana seorang yang sentiasa melihat kekurangan isteri untuk ditampung isteri juga melihat kelompongan hmm. suami untuk ditampung Itu yang timbul betul tu. Aa, hmm. akhirnya timbullah sifat kerja berpasukan sifat saling meraikan ayah mengetahui karakternya isteri mengetahui karakter dan saling melengkapi antara satu sama lain jadi tidak timbul sifat nak rasa diri tu hebat perlu dihormati tetapi dengan akhlak yang ada akhirnya dihormati itu akan sendirinya secara naturalnya akan sampai kepada kita dan perkara ini perlu dipupuk. Ha, macam mana Ustaz Sabran? Mungkin boleh tambah sikit. Ya betul. Uh, Ustaz Sazni, Kak Lina, Bija Siti. betul lah, respect to be deserved eh? Not to be given Hormat itu mesti kita deserve Jadi kalau kita nak orang hormat ke kita Kita kena hormat orang dulu yeah? Kita kalau nak orang senyum kat kita kita senyum dulu yeah. kan? <laughs> kalau kita kelat je masuk office tu Assalamualaikum kan Senyap je memang tak dapat senyuman lah <laughs> Tapi kalau rasa nak kena sepak Ah, <laughs> kita sepak <laughs> orang dulu kan <laughs> Awak sepak saya dulu Saya sepak lah Awak balik mm <laughs> ya <tak>? -hmm. <laughs> dan uh, betul lah eh membina komponen-komponen membentuk sebuah keluarga bahagia itu ter terdiri daripada komponen-komponen yang bahagia eh mm -hmm. big goals come from the small goals yang kita achieve kan kejayaan yang besar itu datang daripada kejayaan yang kecil kejayaan bagaimana kita kawal stres mm -hmm. kejayaan mm -hmm. macam mana kita kawal kemarahan mm -hmm. kejayaan macam mana kita boleh berubah karakter daripada yang bengis di, di luar menjadi penyayang di dalam mm -hmm. berubah daripada seorang yang suka Memberi arahan kepada orang yang boleh menerima kekurangan hmm. ya? Dan perubahan ini memang sangat dituntut ya? Sebagaimana Nabi SAW sendiri Dia cepat berubah dan ikut keadaan Dengan anak kecil, Nabi cium tangan budak ya? Dengan hmm. Fatimah, Nabi cium tangannya Kerja bergurau dengan budak Sebenarnya kita minta budak cium tangan kita tapi <laughs> Nabi Nabi cium tangan budak menunjukkan uh, itulah akhlak yang Nabi SAW pamerkan kepada budak. Dan Nabi SAW biarkan anak-anaknya, uh, cucunya main di atas belakang. Dia waktu, dia solat, solat, biar lama. Maksudnya, ialah Nabi boleh sangat tolak terus ke tepi. Kita kalau anak datang, memang kita akan okay, siap dah buat border dah jangan masuk ayah nak masuk, nak solat ni kan okay, nah, tapi nabi sallallahu tidak biarkan Hasan dan Husin duduk naik di atas belakang dan lama sangat barulah nabi biarkan mereka turun baru nabi teruskan solat baik uh, Sedang sidang uh, pendengar uh, uh, radio sekalian uh, dan uh, juga boleh dikupas juga dah ada bentuk keluarga bahagia ni dari sudut Pertama, bila kita nak takarub kepada Allah Subhanahu SWT, sememangnya kita kena bawa semua sekali uh menyanyikan we need to sing the same song begitu hmm. kan membina hmm. sebuah teamwork tu dia mesti direction yang sama hmm. kan kalau sebuah kapal tu nahoda kata kita nak pergi ke utara maka daripada nahoda hmm. daripada tukang pendayung daripada orang yang nak bawa makanan semuanya hmm. mesti tahu direction yang tepat hmm. ya? dia tak jadilah kalau katalah nahoda nak pergi utara tapi pendayung nak pergi belah selatan hmm. akhirnya kapal tu tidak bergerak dia akan berputar berpusing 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 dan dia dia problem atau masalah tu tetap berada di situ dan uh, antara lain ataupun uh, yang kita boleh ambil daripada Sunnah Nabi SAW... Uh, ialah seperti yang ustaz Syazni sebut dan saya juga nak sebutlah nabi suka uh, bergurau senda ya eh? hmm. kadang, kadang kita kurang bergurau ni dengan kawan-kawan hmm. kan tergelak-gelak tergelak-gelak tapi bila di rumah dia dah tak nak bergurau hmm. ha sebenarnya itulah karakter sebenarnya kan dia bergurau di pejabat di rumah tu eh, di pejabat dengan kawan-kawan tu itu bukan karakter sebenar hmm. <laughs> karakter yang sebenarnya adalah kita boleh bergurau senda dengan ahli keluarga baik hmm. di rumah ataupun kita boleh bergurau dengan kawan di pejabat dan kita boleh bergurau bersenda di rumah dan bergelak ketawa dengan ahli keluarga. Hmm. Uh, dan perkara lain juga yang boleh kita terapkan uh, bagaimana Nabi SAW. <Sess> ya? Ini sunnah-sunnah simpel lah. Nabi minum di cawan yang sama dengan Sayyidatina Aisyah. Hmm. Dah berapa, tanya balik diri kita sedang, pen sedang pendengar di rumah ataupun dalam, dalam kereta. Bila last kita minum di cawan yang sama, kita boleh ambil itu sebahagian daripada ihya' eh sunnah Nabi SAW. Kan? Lepas ni, saya sarankan kalau rasalah dah lama dah tak minum sesuatu cawan, cuba minum. Yang di rumah tu, bancuh susu sebelum nak tunggu suami balik. Bancuh susu ke, bancuh kopi ke, bagi suami minum. Kan? Lepas suami minum tu, kita baru, patut baru kita minum. Ni ya, hmm. Tapi kalau dah tengok misai suami tu baru terobang <laughs> dalam air tu, tak jadi pula minum kan. Abang tak apalah, habiskan je lah minuman tu. Saya pergi ambil cawan lain. Kadang-kadang ha, suami pun tak berapa nak jaga juga dari sudut pembelaan misai tu. Kadang-kadang bercampur -kadang dengan bulu hidung. Masuk ke dalam air tu sekali. <laughs> Baik. Dan berlari-lari di dalam rumah kan. Ada orang kata, Ustaz, tak apalah Nabi. Sebab Nabi kahwin dengan Sayyidatina Aisyah, bini muda katanya. Hmm. Atau kalau kami nak berlari, kena kahwin bini muda lah. <laughs> itu bukan alasan. Eh? Ha? Itu bukan alasan. Meng menghidupkan sunnah Nabi SAW ni pertama ialah di keberkatan. Dan kita menghidupkan sunnah kekasih Allah SWT kan. Allah Subhanahuwataala bersabab Nabi SAW dan sememangnya baginda SAW merupakan contoh yang terbaik kita hidupkan sunnah itu adalah part of puzzle untuk membina sebuah keluarga yang bahagia eh. selain hmm. pada ajak keluarga bersemayam berjemaah selain pada kita sendiri mengambil mencontohi akhlak Nabi SAW dan sememangnya um, perkara yang tidak boleh dipisahkan adalah Uh, seeking knowledge Mengambil uh, sentiasa belajar Kadang-kadang orang Bila laki lah selalunya khususnya Dia punya dia mempunyai pun ego yang tinggi hmm. uh, Dia tak boleh terima kesalahan dia Bahkan ada rumah tangga yang kertakan. Dia tak sanggup Ataupun dia tak boleh terima Untuk jumpa kaunselor hmm. Dan akhirnya mencari jalan mudah Bercerai uh, Ini satu benda kesilapan yang berlaku Sedangkan Nabi SAW Sangat mengamalkan uh, syurah kan? hmm. uh, Ber Bersentiasa berbincang sampaikan daripada sebesar-besar perkara untuk membina sebuah kerajaan sampailah nak decide nak makan apa di rumah eh pernah satu hari Nabi tanya pada Aisyah kita ada apa kat makan dekat dapur tak ada apa pun hmm. maka Nabi sendiri yang ke dapur kan sampaikan Nabi pernah makan dua as aswadan hmm. kan? dua benda hitam dan hmm. air putih dengan apa satu lagi air putih dengan tak ingat. dua benda hitam je ada maksudnya betapa Nabi SAW dalam nak menentukan makanan malam, makan pun Nabi berbincang dengan Uh, dengan Aisyah. Kadang-kadang kita, abang nak makan apa? Ah, apa-apalah. Tak, saya tanya awak. Ah, awaklah fikir. <laughs> kita cepat sangat menolak benda tu. Kadang-kadang isteri pun penat, dia nak minta suami bagi cadangan. Hmm. <coughs> dan nah, kita terus blok, tak apalah awak je fikir. Lama-lama bini pun fed up, pening, dia pun <coughs> cari kebahagiaan di luar dan akhirnya tidak jumpa di dalam rumah. Kebahagiaan hmm. itu mesti bermuda di rumah Dan setiap komponen itu mesti memegang peranan oh, Masya Allah. Apa yang disebutkan oleh Ustaz Sabran tadi Berkenaan dengan bagaimana ketua keluarga Sebenarnya berfungsi dengan baik Ketua keluarga sebagai pengemudi Kalau kita ibaratkan sebagai perkahwinan Yang nak mencari kebahagiaan Sebagaimana Nabi SAW sebutkan kepada kita Sebagaimana Nabi contohkan kepada kita dan sebagai pengemudi tu bagaimana? Memang perlu mempersiapkan dirinya dengan ilmu, perlu mempersiapkan dirinya dengan uh, akhlak yang terbaik supaya yang dikemudi pun dalam keadaan yang baik. Eh? Sebab uh, disebut oleh para ulama' bukan setakat percakapan Nabi, hatta Nabi bercakap dengan sikapnya walaupun diamnya Nabi, akhlaknya Nabi diperlihatkan kepada isteri-isteri baginda, dipertontonkan kepada anak baginda, anak-anak baginda dan juga isteri-isteri baginda mencontohi sikap Nabi SAW eh, kalau kita lihat, kalau ada rezeki Nabi bersyukur, kalau tidak ada rezeki Nabi bersabar, eh, satu uh, formula yang Nabi tinggalkan kepada kita supaya nak capai kebahagiaan di dalam rumah tangga, ada rezeki Alhamdulillah syukur, kita kongsikan bersama bila tidak ada rezeki, kita jadi manusia yang sabar, menggunakan apa yang yang ada dan resepi inilah sebagai ketua Keluarga uh, kalau kita nak bawa Perbincangan nak capai keluarga bahagia Watak utamanya adalah keluarga uh, hmm. Mungkin yang sedang mendengar dalam rumah Dalam kereta dalam, dalam, di rumah sebagainya Berdua ni cubit-cubit-cubit uh, sikit ketua Keluarga untuk dia berfikir Kembali bagaimana kaedah uh, Ataupun bagaimana uh, Kaedah pengemudian yang terbaik Sebab matlamat yang tadi ni hmm. nak sama-sama Masuk ke dalam syurga hmm. Allah Mungkin Kak Lina boleh tambah Allah. sikit Baik um... Jadi sebab tu kan uh, Nabi Muhammad SAW Assalamualaikum ni Assalamualaikum. adalah role model yang terbaik Entah. ya. Kalau kita tengok zaman sekarang ni boleh kita katakan sebagai zaman testimoni. Hmm. Semua benda kena ada testimoni. Hmm. Nak jual produk kena ada testimoni. Ada testimoni baru orang percaya. Hmm. Ha, baru jalan kan. Jadi tapi sebenarnya testimoni yang terbaik yang boleh kita ikut yang 100% real. Testimoni yang kat luar ni dia bukan 100% real pun. Mungkin 50% ataupun 80%. Yang lain tu markup je. Kan uh, sebab nak lariskan produk. Tapi memanglah itulah strateginya kan. Cuma kita kena tengok kenapa kita tak ambil testimoni yang 100% real. Yang telah Allah hadirkan untuk kita. Kan? So uh, so kita back to al-Quran back to al-quran dan juga jadikan nabi Muhammad itu sendiri role model yang terbaik untuk kita. Hmm. Jadi kita ada al-quran dan juga ikut contoh role model kita. Hmm. Kan? Sebab tu bila kita ikut yang 100% real, yang terbukti, yang proven, insya-Allah selamat. Ya yeah, sebab memang betul ya yeah, saya tak discount the fact that memang sekarang ini masalah keretakan rumah tangga hmm. kejalen sosial memang sangat menakutkan hmm. ya yeah, sangat-sangat menakutkan jadi sebab tu uh, saya minta sangat ya yeah, para ibu bapa para ayah para suami para ibu para isteri memang kena ada rasa sayang dengan keluarga kita mm -hmm. ya kena ada rasa sayang dengan keluarga kita sebab dalam keluarga itu sendiri itulah kita punya orang kata gudang ibadah mm -hmm. dalam keluarga itu sendiri ya gelanggang ibadah kita dalam tu dan nak mana mana kita nak bawa keluarga ni tentulah rival kita point kita untuk ke syurga nanti kan hmm. jadi sebab tu kita bukan saja bercakap ten tentang dunia kita di sini keluarga kita di dunia ni hmm. tapi kita juga bercakap tentang dunia keluarga yang kita nak bawa di akhirat hmm. ya akhirat siapa akhirat kita juga ha, jadi sebab tu ini bukan benda main-main hmm. ya untuk hmm. ada rasa tanggungjawab dan kasih sayang dalam keluarga bukan satu benda yang main-main hmm. memang kita kena letak effort Ya sebab tu dalam kerja pasukan ni memang kena masing-masing kena letak effort ya dalam nak membina bahagia dalam keluarga membina bahagia dalam rumah tangga hmm. dalam keluarga memang kena letak effort masing-masing hmm. Ya, Jadi dia bukan Kita tak boleh uh, Banyak ya Kes-kes yang yang Bila Kak Lina tengok Banyak isteri Komplain pasal suami Suami komplain pasal isteri Kan jadi sebenarnya Simple je ya Kak Lina biasanya Kak Lina biasa buat macam ni lah Kita biasa sebut Mana ada orang Yang tak ada Keburukan ya. Kan Mesti ada flaws Mesti Betul. ada keburukan Betul. Jadi Sama juga Mana ada orang Yang tak ada buat baik hmm. Mesti ada buat baik Jadi Senaraikan kebaikan yang ada pada pasangan, hmm. besarkan kebaikan tu, hmm. zoomkan kebaikan tu. Jangan buruk dia kesilapan dia yang kita ambil, hmm. tapi kita ambil kebaikan dia. Kita ambil apa yang ber berjaya dia buat. Hmm. Jangan ambil apa yang dia lemah. lemah. Hmm. Aa, jadi besarkan yang tu. Masya ah, Allah ah, Tergamam seketika Bila Kak Lina sebut tentang uh, testimoni Tentang tujuan Kena sayang balik keluarga Dan berkali-kali Kak Lina sebut pada kita tadi ni Untuk perkara ini bukan main-main eh, Saya kira tiga kali, empat kali Kak Lina sebut Perkara ini bukan main-main Perkara ini bukan main-main Sebab perkahwinan Kalau kita rasa kawan kita kahwin Kita pun nak kahwin eh, Kawan kita ada anak Kita pun nak ada anak Akhirnya sebab itulah tempohnya tidak berkekalan dan kita pun tak tahu nak bawa ke mana keluarga kita. Ini sebagaimana yang kita bincangkan daripada awal tadi, Nabi SAW membina keluarga yang bahagia tujuannya nak capai redha Allah, tujuannya nak sampai kebahagiaan itu ke akhirat. Kak Lina sebut tadi sebab kita bukan sahaja nak bergembira di dunia sebab kita memikirkan kegembiraan di akhirat kelak sebagaimana gembiranya kita um, di dunia berkumpul bergelak ketawa dan kita juga nak bergembira di akhirat kelak dan dalam surah ahzab Allah menyebut laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah diri nabi SAW itu sendiri dijadikan contoh tauladan maka kita nak mengambil uh, sekurang-kurangnya pada petang ini untuk kita lakukan sedikit muhasabah dalam diri kita nak ke mana sebenarnya keluarga kita ini Adakah sekadar kita rasakan hanya putaran rutin biasa saja bangun pagi, pergi kerja, ada anak dan kita hanya menanti waktu tua saja ataupun dah bila dah pencen hanya kita kata rehat menunggu mati saja ataupun nak ke mana kita nak bawa keluarga kita ni. Sebab tu bila kita sampai ke tahap sebegini untuk kita buat muhasabah dalam diri kita sebenarnya tujuan eh, perkahwinan kita nak capai redha Allah, nak capai rahmat Allah, kasih sayang kita kepada keluarga, kasih sayang kita kepada anak ni dalam dalam khutbah tadi pun disebutkan dengan uh, untuk memerhatikan anak-anak dengan penuh kasih sayang jangan sampai kasih sayang itu uh, kita akhirnya mengabaikan sebab kecintaan ataupun kita tahu dunia yang terlampau membuatkan diri kita ni nak nak cari keperluan kehidupan eh, dalam keadaan keperluan manusia yang nak carikan duit nak carikan kebendaan kesibukan seharian akhirnya kita mengabaikan anak sebagai amanah isteri sebagai amanah yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Allah akan tanya kita, Allah kenapa bagaimana kaedah didikkan kita kepada anak dan isteri kita, adakah cukup keperluan, adakah cukup uh, bukan sekadar kita kata nafkah-nafkah harta benda, tetapi nafkah di sudut ilmunya, pemikirannya, adakah kita masih lagi mendera di sudut emosinya, eh, walaupun tidak nampak penderaan-penderaan berbentuk fizikal tetapi penderaan-penderaan di sudut fizik, di sudut emosinya setiap hari mungkin kita lakukan ini yang perlu kita muhasabahkan kembali supaya Nabi SAW sudah tunjulkan bapa yang terbaik Suami yang terbaik yang tidak mengabaikan isterinya, yang sentiasa membantu isteri di rumah, tidak akan berkurangan, tidak akan berkurangan ego ataupun tidak akan berkurangan status sebagai seorang suami bila dia duduk di dapur membantu isterinya basuh pinggan. Hmm. Tidak ada rasa, rasa sebab Nabi SAW pahlawan yang hebat, Nabi SAW ketua negara masih lagi menjahit kasutnya, Nabi SAW pahlawan yang hebat masih lagi menyantuni anaknya, Nabi SAW masih manusia yang sangat hebat masih lagi mencium isterinya bagaimana kita? Bagaimana kita yang kita rasa pangkat kita hebat, kita rasa kekuasaan kita hebat, harta kita banyak. Bagaimana layanan? Adakah kita hanya meletakkan tanggungjawab anak ni kepada pembantu rumah? Adakah kita merasakan tugasan kita hanya mencari kebahagiaan dengan disudut harta? Dah bagi dah rumah, dah bagi dah kereta, cukuplah. Ha, adakah tafsiran kebahagiaan itu begitu sedangkan kita sangat yakin dan percaya ini adalah amanah yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah taala nanti maka pada bulan yang cukup dengan kemuliaan ini kita nak cuba lihat kembali bagaimana akhlak nabi bersama dengan ahli keluarganya agar kebahagiaan yang diperdendangkan selalu ini tidaklah hanya tertera di dalam kitab saja tetapi mampu untuk kita usahakan ha, insyaallah untuk round yang pertama ini saya. Alhamdulillah. Hmm. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Para pendengar banyak dan kita belajar tips dengan kupasan yang sangat mendalam oleh nakib dan juga rakan usrah kita. Dan pendengar kita pun sibuk mencatat kod balik tulis di AB Live. Terima Insya kasih Allah. untuk rujukan pendengar hmm. di masa mendatang. Mungkin yang, ada yang tengok kita lambat kan. Boleh rujuk apa yang dicatatkan nota oleh pendengar kita. Terima kasih pendengar kita. Dan terima kasih untuk pesan pertama ni. InsyaAllah nakib, Kak Lina dan juga Ustaz Sabran kita akan kembali selepas ini untuk pesan kedua untuk usra Nurani. Jadi tadi anda teruskan setia bersama dengan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bayangkan di saat kita dilimpahi dengan pelbagai kesenangan dan kemudahan, anak-anak pelarian Syria menahan perut. Wadah ilmu sepanjang hari berkongsi santapan Sanubari pastinya hanya dipikir inspirasi inspirasi Islam. Alhamdulillah para pendengar, terima kasih kepada anda yang masih lagi setia bersama dengan kami di Radio IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Buat para pendengar yang baru je dengarkan kami, kita menerusi segmen Usrah Nurani dah masuk pusingan kedua dah. Ha, bersama dengan tetamu kita iaitu nakib kita pada minggu ini iaitu yang bahagia Ustaz Syazni Abdullah. Turut ditemani dua orang rakan Usrah kita iaitu kita ada nakibah Kak Lina Idrus dan juga kita ada Ustaz Sabran Jamil Abdul Razak dan juga para pendengar yang turut sama menjadi rakan usrah besar kita Yang dengarkan kita ni di merata uh, Corong ni di dalam kereta Di rumah, uh, di pejabat Terima kasih atas kesetiaan Dan kita nak sambung ni tajuk kita tentang Rasulullah SAW Membentuk keluarga bahagia Dan kita tahu tadi uh, Nakib Dan juga rakan pendengar kita uh, Serta uh, ahli usrah ya Dah berkongsi banyak tips tadi kan Ramai yang mencatat ni boleh jadikan panduan ni Bagaimana kita nak bentuk kembali uh, Keluarga yang bahagia seperti mana keluarga Rasulullah SAW Assalamualaikum dan kita ni untung kan am um, kita rakan usaha dan juga para pendengar sebab Allah beri siap-siap ya untuk orang Islam dia ada satu manual tak payah susah-susah kita cipta formula semuanya hmm. ada iaitu dalam al-Quran. Dan yang paling hebat sekali Rasulullah disebut sebagai akhlak bergerak Ha hebat tu makna akhlak yang paling terpuji yang paling unggul yeah. hanya daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi saya serahkan kembali pada nakit dan rakan usrah untuk kita kembangkan lagi tajuk kita pada petang ni silakan. Baik bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul ugdati min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah kita masih lagi untuk merancakkan lagi perbincangan kita menghangatkan lagi perbincangan kita nak mencapai keluarga bahagia sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam contohkan kepada kita walaupun kita hidup di Malaysia ini kita dimomokkan sebagaimana saya sebut awal tadi eh, dengan keretakan rumah tangga yang berlaku saban hari dengan pelbagai kepincangan-kepincangan dengan masalah yang pelbagai tetapi masih jauh di sudut hati kita lumrah ataupun fitrah manusia itu inginkan kebahagiaan tidak ada manusia yang berkahwin untuk melakukan sesuatu yang tidak disukainya hatta haram hukumnya berkahwin untuk dendam untuk melakukan kezaliman untuk menindas eh, uh, melakukan apa-apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi tujuan asal perkahwinan itu sendiri pun nak mendapatkan reda Allah jadi bagaimana berita yang kita dapat sekarang ni pun pelbagai kisah isteri yang uh, isteri menghina suami suami yang mencederakan isteri anak-anak yang pelbagai kita nak balik semula, nak melihat kepada uh, idola kita, nak melihat kepada role model yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Bagaimana akhlak baginda di dalam keluarga yang sebagai suami dengan penuh tanggungjawabnya, sebagai suami dengan penuh. Memahami isteri sebagai suami Menyenangkan hati isteri sebagai suami yang penyayang Ditambah pula disulam pula dengan keluarga Nabi ni, Istrinya yang cukup kesetiaannya kepada Nabi SAW Cukup kesabaran, cukup kecekalan Ditambah pula dengan anak-anak yang soleh Maka lengkap keluarga ini uh, Supaya dijadikan role model dalam kehidupan kita Pastinya ada beberapa perkara yang perlu kita lihat Yang perlu kita huraikan yang perlu kita renung bagaimana Nabi SAW tinggalkan kepada kita dengan sifat tanggungjawabnya bagaimana dia memikul bagaimana baginda memikul sifat tanggungjawab ini untuk menjadi manusia yang terbaik manusia yang mampu memberikan khudwah mampu memberikan uh, tauladan kepada kita yang mendengar sebab itu beberapa perbincangan awal tadi kita sebutkan tentang uh, adanya watak-watak peranan-peranan yang perlu dimainkan secara terus bagaimana seorang lelaki seorang ayah memainkan peranan dicukupkan dengan bekalan ilmu dan ini satu perkara yang memang diulang sebut ini hatta kalau kita baca dalam buku buku yang bersifat keibubapaan pun disebut tentang peranan ibu ayah ini memang berperanan untuk mengemudi keluarga tetapi dilengkapkan dengan ilmu jika tidak ada ilmu tersebut maka akan berlakulah kepincangan-kepincangan dalam keluarga. Bukan sekadar si ayahnya saja, si ibunya pula ni eh, disulamkan dengan ilmu, ilmu kesabaran, ilmu menyantuni suami, ilmu kecekalan, eh, ilmu memahami dan ilmu-ilmu ini juga bukanlah boleh kita tadah dalam kitab. Eh, bukan boleh kita sekadar mendengar kuliah saja tetapi ilmu yang sebenarnya adalah saat berhadapan dengan situasi. Sebagaimana yang Kak Lina sebut tadi ni lah, bila kita berhadapan dengan sesuatu situasi, waktu itulah akhlak lah kita akan keluar Waktu itulah. Waktu uh, respon apa itu. Uh, respon yang keluar daripada diri kita lah. Maksudnya apa yang kita fahami selama ini. Jadi kita nak melihat sedikit. Uh, sebagaimana yang saya sebut tadi. Bila kita sebut cabaran-cabaran dalam keluarga ni pastinya adanya penderaan di sudut fizikal dan mentalnya. Uh, pastinya ada beberapa. Uh, kita nak elakkan perkara-perkara yang tidak baik dalam keluarga kita. Eh, mungkin Ustaz Sabran nak kongsikan dengan kita ni. Uh, bagaimana untuk kita nak letakkan keluarga kita ni masih lagi di tahap yang terbaik walaupun ada ujian-ujian yang yang menimpa kita ni. Baik, terima kasih uh, Nakib Ustaz Sazni, Kak Lina dan DJ City sedang mendengar radio uh, bila kita sebut tentang uh, keluarga bahagia uh, menurut perspektif baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uh, sebenarnya yang saya, saya, ungkapkan pada peringkat awal tadi ianya adalah bagaimana kita nak membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang akhirnya Allah yang akan menggunakan sayang, rasa cinta, rasa kasih di kalangan ahli keluarga. Kerana cinta pada ahli keluarga ni, uh, dia cinta yang asal-asalnya gifted. Ya? Namun lama kelamaan dia hilang. Dia ada cinta yang mesti dipupuk dan ada cinta yang Allah bagi. Kalau tidak dijaga, dia akan hilang. Contoh macam cinta pada mak ayah. Itu cinta yang gifted. Lahir je anak kita memang anak tu cinta pada mak dia. Mak tu cinta pada anak. Itu naruri yang Allah dah bagi siap-siap. Adapun cinta dengan isteri ataupun cinta dengan keluarga ni dia mesti dipupuk. Dia mesti hmm. dipupuk dan setiap hari perlu ada usaha untuk menyintai alih keluarga. Hmm. Dia kalau macam pokok dia mesti dibajai baru dia tumbuh buah kan baru dia, ber, dia dia bersemarak kalau kita tahu dah pokok ni memang pokok yang boleh mendatangkan buah tapi kita letak kita tanam lepas tu kita biarkan setahun dia naik ke buah tidak dia mesti letakkan effort put effort on it kena letak siram kena baja kena haya kena haya orang untuk supaya pokok tu dijaga ya, saya pernah kerja di New Zealand petik buah ceri eh ya. hmm. nak bagaimana seorang uh, pekebun tu dia cukup jaga dia punya kebun ceri tu dia sampaikan sangka the whole kebun tu mm. macam kat Cameron Highland tu dia sangka seluruh kebun strawberry tu oh, dan bukan tak cukup sekarang itu nak menunjukkan dia sangat sayang kepada dia punya kebun tu dia siap pasang speaker mm. saya maklumlah orang, orang pertama first time kerja petik ceri letakkan apalah orang letak speaker dalam hutan tempat petik buah ni kita pun letak tangga kangkang betul-betul bawah speaker tu rupanya speaker tu digunakan untuk Um, uh, pasang tembakan mm. bunyi tembakan mm. berdentum okay. kan supaya apa so, supaya burung yang datang nak dekat dia akan lari, lari. Hmm. ha kita first time letak kat situ sekali berdentum terkejut yang bukan lari jatuh <laughs> patah dahan ha, tolak gaji 3 minggu <laughs> kan Masya Allah. ha itu kesan lah. nak <laughs> nak menunjukkan betapa uh, uh, petani tu atau owner ke kebun tu dia put effort untuk menghasilkan outcome yang dia dah boleh planning. Hmm. Jadi kalau kita nak membentuk keluarga yang bahagia, kita mesti ada perancangan. Setiap hari mesti letak baja, mesti dibajai. Antara hmm. bajanya adalah sentiasa bergurau sender. Hmm. Kita tak boleh kalau salah je terus lepas. Kalau salah, -salah tu marah Kita tak boleh, kita kena jadi absorber. Hmm. kan? Kita tak boleh main Absorber lama-lama keras mm -hmm. kan. Kalau sponge kalau basuh pinggan mangkuk tu lama, -lama dia tak dia tak ada sedap. air dah. Mm -hmm. Tak dia sedap air. Maka perlu kepada penambahbaikan jadi absorber yang terbaik, mm. menjadi pendengar yang terbaik dan akhirnya akan menatijahkan hasil yang terbaik. Dan salulah um, dari sudut pengurusan emosi juga sidang sidang pendengar yang di rumah. Uh, kalau nak marah tu kita cuba uh, tahan dan tarik handbrake lah basically begitu kan sebab ialah kalau kita kal memang semua orang boleh marah kan nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri menyebut wa um, laysa sura bukan orang yang kuat itu kuat di saat dia bergusti tetapi yang kuat itu dia Menahan yang meliku nafsuhu indal ghadab dia boleh tahan diri dia di saat marah dan dalam sebuah rumah siapakah orang yang paling layak ataupun paling boleh marah adalah bapa hmm. kan bapa ataupun ibu lah basically kalau ada sudut the authority bapa yang patutnya boleh marah-marah kan tapi ialah alhamdulillah kalau seorang bapa tu dia boleh tahan diri dia that's a good thing uh, tapi letakkan pula kekuatan itu kepada pasangan yang nombor dua Ataupun pengemudi nombor dua iaitu isteri Untuk juga mengawal emosinya dan banyak kardasional Kadang-kadang kita anak baling handphone pun kita marah anak hmm. Janganlah baling handphone Umi Pecah handphone Umi Anak tu pun dah saya aku ni lebih Maksudnya handphone lagi penting daripada hmm. aku kan. Itu dah, pengurusan emosi anak dah tidak berjaya. Bahkan kita nak suruh anak masuk bilik air pun hmm. dia ada seni je kan. Hmm. Kita tak boleh tutup. Pergi bilik air, mak kira sampai tiga. Satu kalau saya tak boleh, mak lebah kan. Jadi jadi benda-benda macam ni, yalah, dia perlu pada penambah baikan dari sudut ilmu dan pengurusan emosi yang terbaik. Tidak lain tidak bukan adalah menahan diri daripada marah dan gunakan pendekatan mesra dan kasih sayang hmm. di dalam dalam menyampaikan arahan dan menyampaikan Uh, uh, menyemai perasaan itu hmm. Dalam keluarga kita Baik. Alhamdulillah kita dengar apa yang Ustaz Sabran Sebutkan kepada kita tadi untuk kita Mula uh, lakukan Dalam bermula daripada diri kita Sebenarnya ha, bermula daripada diri kita dan mula mengorak langkah menyusun strategi sebenarnya. Eh, apa perancangan yang terbaik sebab kita tahu keadaan keluarga kita hmm. dibandingkan dengan Nabi SAW, SAW dah berikan contoh-contoh yang baik dah. Eh, adakah kita masih lagi dengan keegoan yang kita ada? Nabi tunjukkan sebagai role model yang terbaik. Nabi yang bersifat dengan tanggungjawab. Adakah kita bersifat tanggungjawab? Nabi memahami keluarganya. Adakah kita memahami keluarga kita? Nabi senangkan hati isterinya. Bagaimana akhlak kita dengan isteri kita? Sama juga dengan isteri. Kesetiaan Khadijah, kesetiaan Aisyah adakah si isteri setia bersama dengan suaminya? Adakah si isteri bersabar dengan karenah suaminya? Adakah si isteri bersabar dengan karenah anaknya? Adakah cekal hati si isteri melihat suami, melihat anak-anak. Kadang-kadang perkara-perkara inilah yang perlu kita lakukan uh, muhasabah. Untuk kita lihat supaya punca utama itu dapat diatasi dengan baik. Strategi dirancang dengan baik. Maka kita akan dapat selesaikan satu-satu menurut apa yang telah Nabi SAW sebutkan kepada kita. Silakan Kak Lina mungkin ada tambahan sikit ni. Okay, um, bagi Kak Lina, benda yang paling challenging sekali adalah untuk kita develop dan hmm. untuk kita translatekan hmm. melalui akhlak kita, hmm. melalui percakapan kita, melalui apa saja tindakan hmm. kita. Ya, terutamanya dalam keluarga ni anak-anak sedang perhatikan. Uh, ada satu kajian yang dibuat kan uh, untuk anak-anak sekolah rendah. Bila ditanya apa perkataan yang biasanya mak ayah kamu sebut bila marah. Hmm. Ya. dalam dalam kajian tu kami dapati jawapan paling banyak yang mak ayah sebut adalah bodoh. Hmm. Hmm, bodoh, stupid. Ya. Yeah? Ada lagi lah yang tak tegang mak untuk Kak Lina sebut pun kat dalam ni kan. Ha, jadi ini kajian ni anak-anak sekolah rendah ni. Anak-anak yang umurnya 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun. kan. Jadi sebab itu benda yang paling challenging untuk mak ayah ni adalah bagaimana nak mentranslatekan nak translatekan sabar tu hmm. ya nak translatekan macam mana nak kurangkan ego tu hmm. nak translatekan supaya uh, stress ni tak dibawa masuk dalam rumah kan jadi sebab tu dia bukan saja tentang tanggungjawab dia kena ada rasa cinta juga dua ni adalah kombinasi yang terbaik dalam rumah tangga untuk membentuk kebahagiaan kena ada dua tanggungjawab saja tak cukup dia mesti kena ada rasa cinta. Cinta saja tak cukup, mesti kena ada rasa tanggungjawab. Dan kemudian satu lagi benda yang paling penting adalah komunikasi, komunikasi dalam keluarga dan juga rumah tangga. Dan benarlah kata bijak pandai dalam kehidupan kita ni, we cannot not to communicate. Komunikasi ni memang sentiasa berlaku. Kalau kita bercakap dengan diri kita pun cakaplah hati ke, cakaplah minda ke, pun guna komunikasi juga. Jadi sebab tu komunikasi yang diajar oleh Rasulullah dalam uh, keluarga adalah komunikasi yang konstruktif, yang membina, ya. Belajar ucap, belajar berbicara, belajar komunikasi cara cakap-cakap yang membina, ya, bukan yang menjatuhkan ya yes, bukannya menjahanamkan minat anak-anak kita banyak letak expectation pada anak-anak jadi sebab tu dalam keluarga ni dalam family kan kena belajar untuk expect the unexpected ada banyak benda-benda unexpected akan berlaku dalam keluarga dalam sebuah keluarga jadi kita kena belajar untuk expect the unexpected bila kita dah expect unexpected tu jadi kita akan lebih cepat tenang Aa, jadi bila situasi tu datang tenang dulu mak ayah tenang dulu ya aa, kemudian baru solve the problem aa, itu yang paling penting kita hmm. banyak mak ayah ni cepat melompat aa, cepat melompat dulu kan aa, anak anak baru nak tunjuk kertas periksa anak. result periksa baru darjah tiga hmm. baru periksa hai tahun hmm. kan baru keluar daripada bag tunjuk hmm. keputusan periksa hmm. mak ayah melenting dulu kadang-kadang depan makan depan rezeki ni depan makan ya jadi sebab tu komunikasi sangat penting ya elakkan cakap-cakap yang negatif tolong mak ibu-ibu sekalian tolong elakkan cakap-cakap yang negatif pada anak-anak ya kadang-kadang benda-benda ni cepat je keluar daripada mulut kita ha, jadi komunikasi uh, sangat penting dalam uh, kebahagiaan rumah tanggalah ya hmm baik apa yang Kak Lina sebut tadi ni tanggungjawab kecintaan komunikasi sebagaimana yang Allah firmankan dalam surah tahrim qu anfusakum wa ahlikum nar kita nak jaga diri kita dan kita nak pelihara ahli keluarga kita sebenarnya daripada bahan bakar api neraka Allah maka kita berusaha melengkapkan tanggungjawab kita menyemarakkan kecintaan kita sebab kita tahu mungkin ada yang para pendengar yang sekarang ini mendengar kita di peringkat anak-anak mungkin kita lihat ibu ayahnya berakhlak dengan tidak berapa baik. Kita sedang diuji sekarang ni. Jadi berperananlah sebagai anak sekalipun, anak yang mampu tidak tinggalkan ibu ayah begitu saja. Anak yang masih lagi mampu berusaha untuk menarik ibu dan ayahnya supaya kembali sedar. Eh, mungkin kita perbincangan kita banyak menjurus kepada uh, keperluan ayah, keperluan ibu. Tetapi anak itu sendiri andai diuji oleh Allah Ta'ala. Mungkin yang mendengar sekarang ini diuji oleh Allah Ta'ala ibu ayahnya tidak sukakan agama dan sebagainya. Bagaimana anak juga memainkan peranan. Eh, bagaimana yang keluarga nabi tunjukkan kepada kita bagaimana sayyidatina fatimah sayyidatina fatimah berperanan sebagai anak yang soleh yang tidak meninggalkan ahli keluarga masih lagi memainkan peranan yang baik jadi sama-sama si anak jangan tinggalkan doa untuk ibu ayah supaya ibu ayah nampak jalan yang sebenar anak-anak tidak tinggalkan uh, ibu ayah yang hanya pandai bercakap kan hanya pandai menasihati tapi jahil mengamalkan kita nak jadi ibu ayah bukan sekadar kita pandai nasihatkan anak-anak ni pandai pandai anak jangan buat sekian jangan buat sekian jangan sukan man minum duduk ayahnya minum berdiri hmm. kan uh, makan jangan ni ayahnya yang makan sambil berlari kita nak jadi mak ayah yang pandai bercakap pandai mengamalkan bukan sekadar pandai bercakap tapi jahil dalam pengamalan hmm. jadi mungkin di akhir-akhir Slot ni mungkin kita nak minta Kak Lina Ceritakan dekat kita sikit untuk kita tambahkan lagi kesedaran dan kecintaan kita terhadap apa yang telah Nabi Allahumma tinggalkan kepada kita. Ya, kita. Alhamdulillah petang ni kita berbicara tentang kebahagiaan rumah tangga yang asasnya dipayungi tentang Rasulullah itu sendiri kan. Dan Kak Lina teringat tentang satu kisah. Ya, kisah ni mungkin uh, sebenarnya meli dur Rasul ni banyak kita mendengarkan kisah-kisah tentang Rasulullah, hmm. bagaimana hebatnya Rasulullah menyantuni keluarga dan juga menyantuni orang lain. Jadi Kak Lina teringat pada kisah ni, kisah ni uh, dikisahkan pada satu pagi hari raya. Ya, satu pagi Aid, uh, Rasulullah berjalan dan kemudian dia ternampak seorang budak anak kecil yang lebih kurang umurnya 10 tahun duduk dan menangis di tepi jalan. Ya, kemudian Rasulullah ni kan walaupun banyak perkara yang ada dalam minda dia dalam fikiran dia nak memikirkan tapi masih lagi memberi attention pada anak ini dan Rasulullah mendekati anak ini dan sambil Rasulullah duduk dan pegang bahu anak ini sambil Rasulullah bertanya Apakah yang membuatkan kamu menangis wahai anak Dan dengan sabar Rasulullah menunggu jawapan daripada anak ini Dan kemudian anak ini mendongakkan kepala Sambil memberitahu Rasulullah Wahai Rasulullah hari ini hari raya Dan aku sudah tidak punya ayah Kerana ayahku syahid di medan perang dan kemudian ibuku sudah berkahwin lain, umiku sudah berkahwin lain dan mengikuti ayah baruku tinggallah aku seorang tanpa pakaian baru tanpa makanan tak seperti kawan-kawan yang lain yang sedang bergembira pada hari raya kemudian rasulullah usap air mata anak ini sambil berkata wahai anak mahukah kamu sekiranya aku jadi ayah kamu dan aisyah menjadi ibu kamu dan fatimah menjadi kakak kamu dan Husin dan Hasan menjadi rakan sepermainan kamu. Kemudian Rasulullah bawa anak ni balik ke rumah ya? dan panggil uh, anaknya dan juga Aisyah. Cuba carikan pakaian baru untuk budak ini supaya dia dapat merasa pakaian baru pada hari raya. Dan kemudian anak ni pun dengan gembira kan dapat merasai betapa nikmatnya dalam masa yang sekejap betapa nikmatnya ada sebuah keluarga. Dia tukar baju dia, tukar seluar dia. Kemudian sambil berlari, dia keluar menuju pada kawan-kawan dia yang tadi hmm. sambil panggil, lihatlah, tengok ni, tengok ni, aku ada baju baru ni. Hmm. Ya, aku ada seluar baru. Dan aku sudah pun menikmati makanan yang lazat. Hmm. Kemudian kawan-kawan ni pun heran. Tadi bukankah kamu sedang menangis? Macam hmm. mana dalam sekelip mata kamu boleh bergembira? Hmm. Kemudian anak ni kata, kerana aku sudah punya ayah baru. Bukan saja aku punya baju baru, bukan saja aku sudah punya kasut baru, tetapi aku juga sudah punya ayah baru dan keluarga baru. Sahabat bertanya, siapakah ayah barumu? Kemudian anak ini menjawab, ayah baruku adalah Rasulullah. Dan apa kata kawan-kawan ini kan? Sambil cemburu, kawan-kawan ini kata, Masya Allah, alangkah bagusnya sekiranya ayah-ayah kami juga syahid supaya Rasulullah dapat menjadi ayah-ayah kami. Masya Allah Dan kita lihat ya bagaimana Rasulullah Bukan saja menyantuni ahli keluarga Tapi juga menyantuni Anak-anak orang lain Jadi kan para pendengar Ustaz kita bukan saja nak sayang anak-anak kita, kita bukan saja nak sayang keluarga kita, tapi kita juga nak sayang anak-anak ummah. Masya-Allah, masya-Allah, Allahu Akbar. Apa yang disebutkan oleh Kak Lina tadi bertepatan dengan apa yang telah kita bincangkan hari ini moga-moga uh, perbincangan sebegini tidak terhenti di sini moga-moga ibu ayah yang mendengar andai kita masih lagi ada keluarga maka berfungsilah dengan baik andai mungkin Allah uji kita dengan uh, kehilangan Isteri mungkin kita boleh rancang Yang terbaik untuk kehidupan kita Andai Allah uji kita sebagai ibu tunggal Kita ada anak-anak yang perlu Yang diamanahkan oleh Allah Bagaimana kita berhadapan dengan ujian ini Dengan penuh kesabaran Moga-moga apa sahaja yang Allah uji kita Kita masih lagi tidak lari untuk terus Mencontohi Nabi SAW dalam kehidupan kita Dan babak-babak ujian inilah Sebenarnya mendekatkan kita dengan Allah Babak-babak ujian inilah yang sebenarnya Mendekatkan kita dengan syurga Allah Dan babak-babak ujian ini pastinya akan disusuli dengan kemenangan kejayaan dan ketenangan di sana nanti sebab kita dah penat di dunia ini jangan penat pula jika kita dah penat bekerja di dunia ini, jangan penat pula dikerjakan oleh Allah di akhirat kelak. Moga-moga Allah Ta'ala berikan kepada kita amanah demi amanah. Kita lihatlah amanah isteri kita. Kita lihatlah amanah anak-anak kita. Dan kita contohi, cuba contohi sedaya upaya apa yang telah ditinggalkan oleh Nabi SAW. Dan kita tambahkan ilmu dalam kehidupan kita. Semarakkan cinta Nabi ini. Akhirnya keluarga kita akan jadi keluarga yang terbaik. Akhirnya masyarakat keluarga yang terbaik akan menghasilkan masyarakat yang baik hmm. seterusnya menghasilkan negara yang terbaik ya, saya serahkan kembali kepada DJ kita insya-Allah Alhamdulillah, kebahiran dengan kisah yang sangat menyuntun hati kita, menyentuh kalbu kita. Jadi hargai, selagi mana ada keluarga, ada isteri, ada suami, ada anak-anak, syukur. Ada orang, ada isteri, ada suami, anak tak ada. Betul. Ya. Ada mak, ada anak, suami tak ada. Betul. Ya. ada suami, ada anak, isteri tak ada. Ada Betul. orang Betul. tak ada semua, dia seorang je. Ha. jadi syukur dengan apa kita ada. Jadi kita nak tambahkan lagi berkat majlis kita pada petang ni dengan doa Ustaz. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa na wa na wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzubika min al-hammi wal hadan wa na'udzubika min al-'ajzi wal kasal wa na'udzubika min al-jubni wal bukh wa na'udzubika min ghalabati ad wa qahri rijal. Allahumma ya Allah yang bersifat pemurah, bersifat pengasih, bersifat penyayang, pandanglah wajah-wajah kami pada petang ini ya Allah. Pandanglah wajah-wajah kami dengan sifat penyayang yang Ya Allah. Campakkanlah rasa kasih. Campakkanlah rasa sayang kami kepada ahli keluarga kami, Ya Allah. Berikanlah kekuatan kepada kami untuk kami membimbing tangan anak isteri kami ke syurgamu, Ya Allah. Beri kekuatan kepada kami untuk kami mengamalkan apa yang kami pelajari ini, Ya Allah. Ya Allah, campakkanlah kesedaran kepada ahli keluarga kami untuk sama-sama menuruti jalanmu, Ya Allah. Campakkanlah keinsafan dalam ahli keluarga kami untuk sama-sama bergembira di syurgamu nanti, Ya Allah. Ya Allah, sebagaimana kau gembirakan kami di dunia gembirakan kami di akhirat kelak ya Allah ya Allah sebagaimana kau berikan nikmat-nikmat kami di dunia jadikan kami manusia yang memanfaatkan nikmat tersebut untuk mendapatkan keridaan-Mu ya Allah ya Allah sayangi ayah ibu kami ya Allah sayangi pasangan-pasangan kami ya Allah sayangi anak-anak kami ya Allah ya Allah ujian di dunia semakin banyak ya Allah anak-anak kami ya Allah bantu kami ya Allah jadikan anak-anak kami manusia yang mendirikan salat ya Allah jadikan anak-anak kami manusia yang mendirikan salat ya Allah di mana pun mereka berada ya Allah letakkanlah ketakwaan dalam diri mereka ya Allah ya Allah campakkanlah rasa takut kami terhadapmu ya Allah Campakkanlah rasa kerinduan kami terhadap junjungan NabiMu, Ya Allah. Ya Allah, semarakkanlah cinta NabiMu terhadap diri kami, Ya Allah. Agar kami dapat menelusuri jalan NabiMu dalam keadaan yang terbaik, Ya Allah. Rabbana taqabba minna du'a'ana wa hajatana. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi wa wa Amin, amin, ya Rabbana Alamin Selesai sudah usrah kita pada minggu ini Terima kasih diucapkan kepada Tetamu kita iaitu uh, Ustaz Shazni Abdullah selaku nakib uh, Nakibah Kak Lina Idrus kita Dan juga Ustaz Sabran Jamil Abdul Razak Untuk tajuk kita hari ini Rasulullah SAW membentuk keluarga bahagia Mudah-mudahan dapat kita jadikan panduan Apa yang dah dikupaskan, dikupaskan itu Kita jadikan panduan, kita buat ikut InsyaAllah keluarga kita pun boleh bahagia Seperti mana keluarga amin, amin, Rasulullah ya SAW InsyaAllah Allah. dan kita berakhir di sini dan kita akhiri dengan tasbih kafarah silakan subhanakallah wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr Amin ya rabbal alamin dan alhamdulillah selesai sudah usrah minggu ini terima kasih pendengar yang bersama dengan kita dan kita teruskan setia bersama dengan Ustaz Nurani untuk minggu depan baik lagi kita nak kongsikan terima, terima kasih semua assalamualaikum warahmatullahi ya wabarakatuh untuk anda teruskan setia bersama dengan kami di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Bang ha? Ah. esok usia cucu kita dah masuk tujuh hari. Ada baiknya kita segerakan akikah untuk cucu kita tu. Budak-budak tu mana lah nak ingat tu semua bang sibuk. Lagipun baru kerja. Nak kena ambil cuti lagi.